Alhamdulillah, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh kepada semua warga Labuan khususnya. Alhamdulillah hari ini kita berjumpa lagi dan hari Rabu hari ini dalam segmen kami melalui program Hura Live TV yaitu segmen Island Vibes. Jadi Alhamdulillah hari ini kita tidak datangkan penyanyi, kita tidak datangkan orang bilang orang kaya-kaya, tapi kita datangkan orang yang berbakat dalam bidang jurus menjurus lah kalau di Labuan ini. Dulu kena panggil kuntau. Kadang hari ya kena panggil silat lah kali ya. Jadi Alhamdulillah bersama dengan aku hari ini, aku DJ SP daripada Hura Dambi Studio. Jadi tetamu kita hari ini bukan orang lain, insyaallah untuk orang-orang Labuan mesti kenal punya lah. Kan yang sebelah aku mesti dikenal seorang lama, yang dua di sebelahnya dikenali mungkin disebabkan oleh pencapaian dia orang juga. Jadi Alhamdulillah kita bersama dengan namanya daripada Persatuan Pesaka. Kan kita ada Abdullah Amir, Tuan Abdullah Amir bin Abdul Rahman selaku Ketua Jurulatih Pesaka dan juga selaku Jurulatih Wipers sehingga tahun 2022. Haji Amir. Nah. Kita juga ada di sebelah Haji Amir kita ada Nur Nabila binti Hartono. Artis salah kan, atlet silat wilayah Persekutuan Labuan, dan di hujung sana kita ada Nur Syafiqah binti Abdullah Amir. Atlet silat wilayah Persekutuan Jawa. Jadi alhamdulillah malam ini kita akan berkenalan bukan saja kepada diorang ini, tapi juga kita mau tahu pesaka ini apa kan. Ada kaitan sama saka kah? Atau ini kah? Kita pun dah tahu. Jadi apa-apa pun kita akan berkenalan dengan tetamu kita hari ini alhamdulillah. Jadi aku mulakan dengan inilah sebelah aku kan. Ini Tuan Guru nih. Tuan Guru. Jadi Jamir, apa kabar Jamir? Sehat. Alhamdulillah. Ada masalah tadi kan kemarin ada? Tidak ada masalah. Boleh ya, direct lah. Kira bila sudah kena tunjuk apa tuh? Kena baca-baca. Kena baca-baca ya. Saya jalan. Alhamdulillah. Ini Nabila gimana? Oke, sehat? Oke, sehat alhamdulillah. Sehat Yang di ujung? Sama aja, alhamdulillah. Ini kulihat tadi nama di sini, ia punya binti itu Abdullah Amir. Anak kita, anak Jamir di ujung sekali kan. Jadi kita menjemput ketuanya dan juga orang bilang pelatih-pelatih yang ada di sini lah. Jadi alhamdulillah. Untuk soalanku yang pertama lah kan, orang bilang sebelum kita pergi lebih jauh lah kan. Haji Amir ni asal kita di mana Ji? Asal teruskan ya. Oh terus nih. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih juga atas jemputan. Siapa ni ya? Sepol. Saya pula makasih pula dengan tim sekali Hura Live TV. Hura Live TV. Kerana sudi menjemput kami semua untuk kebaikan juga kepada penduduk wilayah Persatuan Labuan. InsyaAllah. Untuk memajukan kepada anak-anak sendirilah. Kan mengenalkan kan? Benar. Jadi asalnya kita tuh asal dari mana? Asal tu memang asal daripada Lubuk Temiang. Orang Labuan. Kami panggil orang Labuannya lah untuk Labuan. Jadi Lubuk Temiang mulanya dari lahir di sana tuh. Lahir dari sana. Orang Lubuk Temiang. Kalau ada orang Lubuk Temiang dalam ini kan boleh syudat-syudat untuk guru kita nih kan. Kita nanti kita cek dalam chat room lah. Mungkin ada siapa-siapa kali ini J dulu. Jadi kalau Haji sendiri lah sebagai ketua jurulatih kan. Tapi sebenarnya selain daripada itu kita hakikatnya tuh kerja kah ataupun berniaga? Kerja aja. Apa kerja kita tuh? Boleh share? Usahawan lah. Usahawan tempat tanah. Bidang-bidangnya? Bidang-bidangnya kontraktor. Kontraktor rumah boleh? Boleh. Jadi kalau ada yang kan di luar sana membuat rumah apa? Boleh. Kan? Boleh. Ini baik kita panggil Haji ini sebabnya dia terjaga Pak. Kalau membuat rumah tuh ada yang mengacau di sana, kan sekali lasing ini kan. Jadi Nabila jadi macam mana Nabila? Saya asal sini dari Lubuk Temiang juga sama. Memang dari lahir di Labuan lah. Oh gitu. Ya, sekarang sambung belajar. Masih sambung belajar? Iya masih sambung. Aku lupa belum bertanya kita tuh tadi ya. Umur kita di sekarang. Lupa, benar. Dah boleh sahabat tuh dia? Boleh juga. Boleh juga kan? Dalam 37. 47 tahun. 47. Jadi sudah berumah tangga. Anak berapa orang dia? Baru seorang. Alhamdulillah, syukur Ada niat menambah anak lagi? Ada. Insyaallah. Kita doakan sama-sama doakan lah kan. Di Nabila kan. Umur orang ini berapa Nabila? Sekarang umur 21 tahun. 21 tahun. Orang bilang kiranya niat selepas belajar nih mau kemana? Kerja lah, cari pengalaman. Tidak mau sambung belajar? Insyaallah kumpul dulu duit, mau ada rezeki boleh lah kita sama belajar. Oke lah, sekarang ini kita part yang ujung lagi. Kan, yang menunggu-nunggu yang part ujung itu kan. Syafiqah kan? Syafiqah macam mana Syafiqah? Kan memanglah asal Lubuk Temiang kan. Memang asal. Datang sekolah akhir itu kan biar kan. Ya umur berapa? 19. 19. 19. Kerja kadang.
Sekarang ini part time kerja, tapi masih student Masih student di mana? di KB, College Vocation College Vocational Labuan. Bidang apa ambil sana? Business Management. Jadi udah jauh satu jam. itu dah. Kita menguruskan operasi, Operasi yang manajemen. manajemen. Alhamdulillah. Jadi inilah ketiga tetamu kita nih malam ini, bukan orang lain kan, orang Labuan juga yang sudah lama bagi pandanganku sendiri lah kan. Orang-orang ini macam terutama Jamir lah, memang pernah dikenali dulu di Labuan. Jadi orang bilang tak asing lah bagi orang Labuan. Jadi sekali lagi kita akan untuk segmen Island Vibes malam ini, sekiranya ada sesiapa ingin membuat panggilan bercakap dengan tetamu kita malam ini, sama ada untuk buatnya kabar ataupun orang bilang membagi kata-kata semangat, bolehlah menghubungi di talian 012 yang ada di screen tu kan, sebelah ujung sana. 012-864-1587 boleh menghubungi kami lah. Tapi jangan call time kami pasang lagu. Time kami bercerita ni boleh menghubungi kami untuk bercakap terus atau dengan tetamu yang hadir hari ini. Okey, jadi aku ingin bertanya sekaligus lah. Pandangan datang pertama kali melihat studio. Pandangan bagus, cantik. Tidak jauh kabar-kabar. Tidak juga, tapi itu ada. Sebab kita baru perlahan. Kita baru pernah dengan secara live ni. Ada juga abang-abang. Jalan, dia bilang. Ada rasa nervous lah sikit. Tapi kadang-kadang ni mesti kan ngomong mudah ni dah berapa kan. Macam kita ni lah kan sudah berumur-umur ni mudahan kabak-kabak kan. Ya. Sepigang macam mana? Nada okey. Oh, tu dia ada. Ada apa panggil papa baca. Okey, sebelum kita pergi lebih jauh, kita mau tengok satu montage ni, satu video kan untuk bilang pembuka untuk kita punya segmen malam ni lah. Kita jangan kemana-mana, keep on sharing. Kita akan tengok nanti chat room selepas ini. Okey, Island Vibe bersama dengan kami tetamu hari ini. Kita ada Jamir, kita ada Nabila dan Syafiqah. Island Vibe. Stay tuned. This is Hura, the Downbeat Studio. This is Hura, the Downbeat Studio. Baiklah, Alhamdulillah kita kembali lagi sekali dalam Island Vibes malam ini. Aku SP bersama dengan tetamu jemputan malam ini. Kita lebih kepada orang bilang pesaka punya cerita lah kan. Kita bersama dengan Haji Amir, kita ada Nabila dan kita juga ada Syafiqah di ujung sana. Okey, kita akan teruskan malam ni punya cerita, tapi kita akan tengok dulu dalam chat room kita siapa yang ada, Haji. Kita ada Syarul Salfizi. Assalamualaikum tuan-tuan DJ, kru teknikal HD dan panel jemputan. Waalaikumsalam Syarul, dan kita juga ada admin kita sudah di dalam. Welcome back semua yang baru join, jangan lupa untuk share kan kita punya live malam ini kan. Kalau kita mengharapkan orang Labuan lah khususnya kan, kita lah yang akan support anak-anak Labuan ini sendiri. Kita tidak mau orang bilang sudah anak-anak ini naik baru kita akan
mengangkat. Tapi sebenarnya tugas kita lah untuk orang Labuan untuk mengangkat anak-anak kita sendiri. Kita juga ada Fatimah Fadil is watching, kita ada Abdul Ghani is watching, dan Syarul Baragas is watching. Kadang-kadang macam ni aja. Dalam chat room ni kadang-kadang ada arah kita tidak ada. Arah kamu tidak ada, arah aku ada. Jadi ya memang jadi mana-mana komen yang aku tidak terbaca. Jadi aku minta maaf awal-awal lah sebab ya kadang-kadang kita tidak nampak dalam kita punya chat room. Okeylah, pasal pesaka kan Ji. Kita yang aku sedia maklum, orang bilang sebagai ketua jurulatih. Dari segi pengalaman pribadi kita lah dalam bidang silat ini Ji. Berapa batak sudah benarnya? Oh, batas sudah. Oh, dengan itu saja boleh tahu tuan. Jadi cerita sikit Ji, pengalaman Ji dalam silat ini. Dalam silat ni sudah umur daripada 16 tahun. Ikut seni tu kan daripada kampung Bukit Temiang. Pertama ikut daripada Ustaz Abdul Razak tu lah. Sampailah guru arwah tu. Guru kan. Lepas tu Labuan sudah diubah untuk ada pertandingan silat olahraga. Dari sanalah mengikuti pertandingan silat olahraga dan ikut pertandingan di Sabah sampailah di peringkat kebangsaan. Peringkat kebangsaan sampai ke peringkat kebangsaan terpilih wakil Malaysia. Last tahun 2002. Kalau umur 17 tahun ah? 17 tahun. 17 tahun berapa tuh dipanggil ya? 17 tahun dulu tuh Batai ya. 17 tahun dulu umur 17 atau sekarang ini 47 mau 30 tahun dulu tuh ah. 30 tahun. 20 tolak 30 berapa lah ya? Nah, mungkin tahun 80-an lah tuh ah. Masa 70-an. 1996 masa Sukma umur baru 19 tahun. 19. 19 tahun. Oh, 96. Anda jauh lah 96, 94 macam itulah kan. Ya. Ini Nabila sendiri bergiat dalam silat ini Baru masih. Mula pada tahun 2018 lah. sebelum PKP. Iya. Pasal PKP lah dia jadi nyanu nih kali ya. Oke. Jadi sampai sekarang. Sampai sekarang. Melalui sekolah ataupun orang bilang melalui aktiviti persatuan luar maksud? Aktiviti persatuan luar. Oh, bukan dari sekolah lah. Bukan. Oke. Kalau di sekolah dia belum berapa diperkenalkan lah lagi. Kalau dalam kurikulum. Tapi enggak macam zaman kita dulu. Enggak. Di sekolah ini dulu ada nih kan? Ada. Cuma orang macam sekarang ini macam kurang kali ya. Itu dulu kita di Labuan kan. Di Labuan kita tuh ada 14 keranggang. Kau ingat dulu kan? Tanjung Aru, Lubuk Temiang, Sungai Labu, Sungai Miri. Sekarang ni dah ada. Ada. Karena jadikan sudah. Nanam ubi kayu. Nanam ubi kayu itu dah. Syafika sendiri macam mana? Berapa batak sudah? Dah coba bandar. Baru 2018. Oh, jadi seangkatan nih? Enggak. Sama Aku duluan. Daripada umur 17 ya? 17. 17 tahun. 16. 17 tahun 2017. 2018. 2018. Jadi orang bilang baru 3 tahun lah. Baru 3 tahun. Okey, kita cerita sedikit pasal pesaka ni, Kendi. Sebenarnya pesaka ni apa nama asalnya di pesaka ni? Nama bandar yang kita mau orang tanya-tanya apa kan pesaka ni? Cerita sikit. Pesaka ni adalah satu gabungan pesilat persatuan silat yang ada, jadi yang bergabungkan itu yang dipanggil Persatuan Silat Pesaka. Dia ada lagi Pesaka Malaysia, itu ada pendiri di Malaysia ni lah. Sebab itu kita di Malaysia ada pesaka negeri-negeri. Kita macam di Labuan ni Pesaka Labuan. Kita ada Pesaka Malaysia. Itu gabungan semua pesaka semua negeri daerah tu kan. Daerah. Ya Persatuan Pencak Silat Kebangsaan. Persatuan Pencak Silat Kebangsaan. Kadang-kadang pesaka orang pun dah tahu, tapi kalau dulu orang yang mengikuti silat dia tahu. Karena mungkin di luar sana dia dah tahu pesaka ni apa. Jadi kalau macam kamu orang sendiri lah kan, masa dengan pesaka dulu, memang kamu tahu pesaka ni apa kah? Kamu just join saja sepakat bertumbuk aja. Nabila, macam mana? Mula-mula anda pernah dengar lah pesaka. Lepas tu bila dapat tahu pesaka, apa pesaka ni sukan silat kan. Jadi berminatlah mau join. Apa sebabnya mau join silat ni? Pernah kena tumbuk kah? Indalah untuk orang belajar seni, pertahankan diri untuk diri sendiri, untuk keselamatan. Orang tua dah join ingau lah kau belajar ni di sokong juga. Disokong. Alhamdulillah ni pikan dah tanya ni bapaknya sebelah sini kan. ada. Tapi memang minat sebenarnya kena paksa kan ikut silat ni. Enggak juga minat setiap hari tu ada orang bertanding. Jadi saya minat lah orang bertumbuk. Saya boleh tu minat. Tapi orang-orang Labuan kalau ikut bandarnya dulu di Labuan rasanya di mana-mana pun adalah
berkenaan dengan ilmu silat apa semua ni dulu ya lagi ekstrim lah Nah, kali ya. ya, jadi Orang bilang berisim berindah Habis ni kan. lah, ya. Tahu ni kah? Hmm. Sekarang ni berisim je kali ni. sekarang ni ada sudah. Dah sudah. Dulu bila kita setiap tahun 31 Ogos kan kita ada dulu guru-guru buat persembahan kan. Ada persembahan kebatinan dulu ada. Sekarang sudah ada tu. Dah sudah. Ada sudah. Jelas, Dulu ada. kalau ada video-videonya tinggal kenangan Tinggal saja kenangan. sekarang ni. Jadi alhamdulillah itu kita berkenaan dengan pesaka lah. Kalau kita masih ingat Ji, pesaka ni bila start ditubuhkan Ji? Oh, pesaka ni sebetulnya sudah lama kalau di Malaysia. Di Labuan ni memang sudah lama, tapi saya ingat-ingat tu tahun 1990. Kira 90-an lah. 90-an. ni lama juga sudah lah kalau 90-an tu kan. Tapi kalau macam kita sendiri pesaka di Labuan ni tempatnya di mana? Ada office kah ataupun macam mana? Ada. Ataupun di rumah saja dibuat? Tidak, di office di mana ni? Di Sarah Hotel. Dulu sana dia punya pejabat. Sekarang di Bukit Kalam. Bukit Kalang sana. Jadi kalau nampak tu dari siling jalan. Nampak. Nampak je kan kita ada ini kanal kita ni Ji. Sikancil, siswa. Jadi sekali lagi aku maklumkan di sini sekiranya ada rakan-rakan di luar sana yang ingin menghubungi kami di sini bercakap dengan tetamu yang hadir, mungkin Batah sudah indah berjumpa, indah mendengar suara, melepas dendam rindu, pembaca cerita, yang kurangnya boleh menghubungi kami di talian 012 ada di ujung sana tuh, di bawah 864-1587 boleh berhubung dengan kami dan bercakap terus dengan sama ada Haji Amirka, Nabila ataupun Syafiqah sendiri ya. Boleh untuk malam Madinah saja kan, lain kali telepon direct handphone di orang lah kan. Kalau yang kita tahu lah Ji, berkenaan dengan pesaka ni Ji, dari mana sebenarnya idea ni datang untuk buat pesaka di Labuan ni? Sedangkan dulu aku tahu kita di Labuan ada macam-macam jenis seni silat itu. Ya. Dulu sebetulnya kita ni ada Persatuan Silat Cengkemah Rimau Gaib, tapi untuk mengikuti pertandingan kita mesti ada pertubuhan pesaka. NGO yang berdaftar. Yang berdaftar. Jadi oleh kerana dulu orang dulu macam yang ada sekarang ni lah, macam Guru Gani dulu arwah tu dia memang betul-betul mau untuk Untuk Labuan. Untuk Labuan, untuk diketengahkan kan. Sebab itu dulu kau pun tahu kan, di Labuan ni ada 14 cawangan. Sampai sanggup kan arwah guru tu dipecahkan jadikan nama-nama persatuan tu kan. Padahal kan kita tu Persatuan Cengkemah Rimau Gaib tu. Tapi terpaksa dipecahkan dijadikan 14 untuk mendapatkan pesaka. Untuk pertubuhan pesaka. Kira besar jualah jasanya. Jasa arwah guru Gani. Apa-apapun kita sedekahkan juga Al-Fatihah kepada guru-guru silat yang ada di Labuan ini yang sudah kembali ke rahmatullah. Kan sama-sama kita doakan semoga mudah-mudahan dorang dapat keberkatan rahmat Allah di sana di alam baru insyaallah. Dalam chat room ini aku bacakan sedikit, kita sudah ada kan aku bilang tadi kadang-kadang aku nampak, kadang-kadang nampak. Kalau Syafiqah, Nabila mau shoot out, ada rakan-rakan dalam sana, bagi tahu shoot out saja kan. Boleh bacakan saja ia punya chat room. Kita ada Mary MSJ. Siapa nih Mary MSJ? Beliau po. Love you Nabila. Okey, untuk dari beliau punya kan. So kita juga ada Ernie Haris. Ni Bang Haris. Assalamualaikum gurunya. Sama-sama guru kan ni. Ya orang lama tu abang ni. Orang lama. Orang lama. Kita juga ada Siti Fairuz Husin. Kan dia tagging kawannya si Mairiza. Dah dapat di call, boleh call, bukan call nomor ku bang, nomor ni nah, nomor tu nah 012-864-1587. Itu nomornya di telepon, itu nomor konti sekarang inilah. Kalau nya si kancilnya dulu terpaksa ikut Pakasa Sabahnya. Benar. Kalau mau ikut bertanding. Ya betul. Ni orang-orang lama nih kan. Kita ada Sankis sini, wahnya kan. Kita ada Fazli Ahmad. Assalamualaikum Hura Live TV dan tetamu undangan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Indah dapat jualnya nomor telefon tu. Di call. Saat itu dulu kan bila si Kancil tu cakap kan, kita ni Labuan dulu dah ada pesaka. Jadi bila kita untuk mengikuti pertandingan, terpaksa melalui Sabah. Sukma pun mau ikut. Jadi dapat pakai nama Labuan. Tak boleh. Kita mesti melalui Sabah. Yang time kita dulu 90-an tu? Itulah. Masa tu? Masa tu. Terpaksa sebab kita nak boleh mewakili Sabah. Benar. Jadi ini mewakili Labuan. Tapi sekarang ni kira alhamdulillah kan kita ada sendiri di Labuan. Jadi syukur. Okey. Dapat terima panggilan. Coba try balik yang dimaklumkan kepada kami dari teknikal sini, tidak ada panggilan masuk. 012
864 1587. Jangan terbalik nombornya 1857. Ndangam tu. Atau nombor dia tu sana. Di Kampung Pantai kali. Kita juga ada Dan Kairis, salam Tok Guru Haji Amirnya. Salam dari Amdan Ajahari. Kenal. Kenal lah. Kenal. Ini orang-orang lama kali ya. Orang-orang. Okey, Ji, mungkin kita boleh cerita sikit pasal Pesaka punya objektif lah. Persatuan ini di Labuan, objektif kan yang kita tahu. Visi persatuan ini. Itulah Pesaka ni sebenarnya kita mau meningkatkan anak-anak pesilat-pesilat sendirilah untuk pertandingan silat ataupun menaikkan orang punya bakat Bakat di Labuan, mencari anak Labuan inilah. Ji, minta maaf Ji, kita ada terima satu panggilan Ji. Halo, Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Allahu Akbar. Boleh tahu siapa di talian? Ini dah geng keras Haji Amir. Macam bukan orang itu. Jadi aku saudara. Boleh terus bercakap sama geng itu lah. Teruskan, dipersilakan. Assalamualaikum, Jay. Waalaikumsalam. Tuh, apa kabarnya tuan? Oh, buruk. Oh. Apa kabarnya? Sehat? Oh, alhamdulillah. Nampak handsome, Jay. Nampak macam mulanya. Allah. Itulah kan dari ini kita ceritalah. Kau pun adalah orang lama, aku pun kau pun mengenali aku. Kalau kan diceritakan yang arah tempat yang anak-anakku sekarang ni, dulu bila kita mewakili Labuan tu bukannya senang sebab kita terpaksa mengikuti Sabah untuk mendapatkan kita tu mewakili Labuan ke peringkat kebangsaan. Sedangkan sekarang durang ndak payah sebab daripada Labuan sendiri. Alhamdulillah. Jadi mungkin yang menelepon ni mungkin boleh share sedikit. Boleh share sedikit ke pengalaman silat ataupun dululah macam mana mau sampai keluar Labuan ni? Ya, kita ni macam ni, macam rasanya masa yang kita ni tu kira peralihan antara pengurusan daripada Sabah ke Labuan. Ya betul. Masa 96. Masa 96 tu masa pemilihan tu memang kita buat pemilihan di Labuan, lepas tu kita buat pemilihan pertandingan tu di KK, di Tuaran tu. Banyak kerja. Bila sampai di Tuaran, pertandingan tu kita sudah bertanding apa semua, kira sudah dalam masa yang sama dibuat keputusan Labuan pun akan menghantar wakil. Masa tu. Maksudnya pakai nama Sabah. 96 tu antara 96 tu adalah kira kalau tak silapku untuk pesilat lah, untuk bahagian silat. Pasal Sukma ni banyak acara lain kan. Tapi untuk acara silat tahun 1996 adalah tahun yang pertama pesilat di Labuan mewakili Labuan sendiri. Pada tahun 96. Tapi sebelum tu memang itu kami pun mula-mula memang bertraining apa semua memang untuk pemilihan di Sabah. Memang bertanding di Sabah tu untuk pemilihan untuk wakil Sabah. Bukan untuk wakil Labuan kan? Bukan untuk wakil Labuan mula-mula. Tapi lepas tu tiba-tiba dikeputuskan Labuan pun akan hantar wakil. So bila Labuan hantar wakil, masa tu kamilah yang sudah kira terpilih untuk mewakili ke Sabah tu secara langsung akan mewakili Labuan untuk bertanding di mana? Di Pahang kalau tak silap. Di Pahang. Mangap. Dia lagi ingat umur, faktor umur. Kenangan yang itu tu tak boleh dilupakan. Pasal banyak kenangan yang kira orang bilang manis, kenangan pahit semua dari sana. Benar. Zaman tu memang zaman ilmu semua. Masa tu masih terasa lagi kan. Kalau dikenakan macam zaman-zaman kami dulu kan, kalau kirakan ya ikut pesilat ni sebenarnya dulu masa mula-mula kita dah tahu masa silat olahraga ni di Labuan ni dulu silat olahraga ni baru mau diperkenalkan masa tu. Betul. Jadi kita memang orang bilang persilatan kira orang bilang bukan jauh kebatinan lah, tapi orang bilang kita belajar tu untuk persilatan yang memang ilmu persilatan. Tapi bila diperkenalkan dikenalkan silat olahraga atau yang masa bertanding banyak foul tu. Asalnya kita ni free sparring, orang yang sudah bertanding main pukul badan leher sampai ke pusat saja. Kata ni akan belasah semua atas bawah. Jadi memang masa mula-mula tu memang banyak foul. Memang dah
ada yang sampai masa yang aku mula-mula dulu ada member aku seorang sikit gigi patah hidung. Siapa tu? Masalahnya kita tidak tahu. Rupanya kita ni tidak boleh tumbuk muka, tidak boleh tumbuk tempat kawasan-kawasan larangan. Oh. Tapi itulah Matikan macam terus, expo lah. Masa tu baru kita belajar macam mana sila olahraga, macam mana kan. Alhamdulillah lah. Okey. Jadi kira ni Bang Aris ni ya. Bang Aris. Bang Aris ni. Bang, jadi orang bilang untuk kata-kata semangat lah kepada ni kita ada adik Nabila sama Syafiqah ni, kata-kata semangat dari kita lah untuk dorang meneruskan perjuangan dalam silat ni. Teruskan. Beginilah kita satu macam kita belajar ni, satu memanglah kita untuk mempertahankan diri kita macam zaman-zaman sekarang ni lagi, zaman-zaman jenayah ni, kira orang bilang memang di sana sini berleluasa. Tapi di samping tu ingat satu lah, kita bersilat, kita apa semua, jangan lupa pantang larang kita dalam perisi agama apa semua tu insya-Allah. Dan lepas tu kita semangat tu kena ada. Maksudnya kalau bukan setakat kita mau belajar silat ni, bukan menunjukkan orang di luar sana yang aku sudah belajar silat, kau jangan mau cuba-cuba mau kacau aku ada belajar silat. Itu benda tu bukan untuk dipertunjukkan. Kita belajar silat ni sebenarnya untuk diri kita saja. Kalau boleh, biarlah orang dah tahu yang kita ni pandai silat. Biarlah kita ni kira orang bilang menunduk macam lalang. Menunduk macam padi ni orang berisi. Jadi orang bilang biarlah kita ni, tapi bila orang bilang bila ada orang yang menggagar, tapi nasibnya lah kan. Jadi begitu itulah kita semangat tu kena biar kita ni ada semangat tu di dalam diri kita ni memang semangat perjuangan. Itu saja. Kalau kita ni setakat untuk menunjukkan yang kita ni pandai silat, kalau setakat menunjukkan yang kita ni untuk memberitahu yang kita ni pandai, kita tidak akan jauh ke mana pun sebenarnya. Insya. Tapi kalau kita belajar ni untuk ilmu kita sendiri, untuk diri sendiri, insya-Allah. InsyaAllah kita akan maju ke depan insyaAllah. Okey, terima kasih yang menghubungi Encik Haris. Salah seorang daripada Sahabat kita ya. Encik Amir. Terima kasih abang. Assalamualaikum. InsyaAllah. Waalaikumsalam warahmatullahi. Alhamdulillah. Atu ya tadi kan. Ya ini dapat ditagur lah. Ya. Sudah kan. Itu nasihat untuk kamu orang yang baru-baru. Karena jadi mana yang baik itu diambil lah. Cuma sekarang ini kan kamu lebih kepada pertandingan ya. Apa namanya macam mau terpaksa ditunjuk sama pertandingan. Cuma mungkin maksudnya tuh di belakang-belakang lah kan, orang tak perlu tahu pun. Kalau sudah nampak muka mau buat macam mana kan? Oke, Ji. Jadi kita teruskan lagi untuk kita punya soalan malam ini lah kan. Aku menyambung dulu sedikit pasal cerita pasal boleh. si Aris ni. Si Aris ni dulu sama-sama kami dalam tim Sukma kan. Kalau ia ni masih ada di Labuan, ia ni boleh dibawa atau sama-sama pelatih sebab ia ada satu kelebihan yang ada di iras wajahnya atau yang boleh Numbangkan orang. Ya bukan daripada wasit juri tu kan, dia punya pengadil boleh Membuatkannya dapat poin. dapat poin maksudnya sebab kelebihan yang ia ada tu yang wasit juri boleh membagi kepercayaan kepada dia. Ini kelebihan si Aris, tapi oleh kerana ia sudah jauh. Masa Sukma 1996 memang itu kami punya kenangan lah yang aku sendiri nampak. Kami sama-sama memang rapat. Seguru. Seguru. Yang ini memang ada kelebihan. Alhamdulillah. Jadi terima kasih untuk menghubungi kami sini pernah bilang mengimbas kembali Kenangan. zaman tolak kan. Cuma aku akan bertanya sedikit Ji kan. Sebelum aku pergi kepada Nabila sama Syafiqah lah kan. Sekarang ini yang tinggal di Sangkatan dengan kita dulu zaman dulu belajar di Labuan ini. Berapa orang yang masih aktif lagi? Aku saya boleh tahu. Allah. Masih lagi yang sampai sekarang ini ya. Allah Akbar. Okey, kita tengok dalam kita punya chat room dulu. Sekejap banyak sudah yang mengomen nih. Kan mungkin kalau mau baca kan Nabila, ada yang kena kawan-kawanmu sana, Nabila? Nada. Tidak ada, kawan-kawanmu tidur berarti. Awal tidur. Oke, kita ada di sini Jovenas Morgan. Assalamualaikum dan selamat malam warga dan anak-anak Jati Labuan kita nih dan DJ Hurrah Don di studio. Selamat berkonti terbaik der. Apapun tetap layan dan terbaik. Dan si Joven bilang aku pernah join silat Melayu masa dahulu, Persatuan Rakan Muda. Ingat ya? Ingat. Di Labuan Kompleks Sukan memang mencabarlah juganya, tapi separuh jalan saja ku. Jangan takut Joven, boleh teruskan. Kita ada ketua jurulatih kita di sini untuk Pusaka Labuan. Kan kau datang sih kan, yang penting kau ingat sambahan gitu.
Okey, kita juga ada Kak Ima. Assalamualaikum dan selamat malam. Waalaikumsalam. Kita ada Haji Duan daripada Brunei. Assalamualaikum bro DJ. Sorry lambat. Hehe. Okey tu J. Kita ada Fazli Ahmad. Pertanyaan. Ini kita buka lah kan. Untuk kategori sukan silat ni di Labuan, bolehkah dibuat kelainan seperti silat lawan tinju atau silat lawan Muay Thai ataupun silat lawan Taekwondo? Ini pertanyaan sajanya. Siapa akan jawab ni? Kita jawab je. Aku jawab lah. Teruskan je. Tapi itu belum ada wujud lah pertandingan tu. Belum lagi ada. Belum lagi lah. Belum lagi ada. Perancangan pun belum lagi dah. Perancangan pun belum ada. Belum ada ni saudara apa namanya? Fazli Ahmad. Kita juga ada Noval Najwan. Kita ada Elino. Salam Guru Amirnya, Elino. Hampir juga melihat sparring dari Guru Amir ni ke Sungai Labu sebelum ikut pertandingannya. Saya kancil lah, si Haris rupanya. Kancil tu pun orang lama tu. Tapi yang directed ni kan? Jangan cuba-cuba. Jangan. Ya seni boleh tahan. Cel, kalau akan cuba Cel, kan kemarin nelpon Cel boleh. Kita ada jawabannya. Seni solar Melayu ni banyak jenis dan nama sebenarnya. Memang uniklah bila dah mengikutinya untuk jati diri dan disiplinkan diri. Daripada itu saja. Okey, untuk daripada chat room. Sekarang ni aku akan bertanya sedikit lah kepada sebelum kita berhenti rehat lah. Kita berhenti rehat untuk lagu anak-anak Labuan. Kalau dari segi Nabila lah kan, persiapan untuk menghadapi satu-satu pertandingan. Dari segi latihan. Latihan. Macam mana? Apa yang dia bilang buat? Latihan atau macam orang bilang masuk dalam air ke TV banyak tu aja. Ya, macam mana dia lepas satu jago dia. Cerita sikit. Mungkin orang di luar sana ada yang mau tahu kan. Sebelum pertandingan tu macam biasalah, memang ada latihan untuk mempersiapkan diri dari segi fitness dan teknik Fizikal. dan fizikal untuk menghadap lawan macam tu. Lagi baca buku ada. Lihat buku-buku Dragon Ball saya lagi bisa jurus itu. Ada. Jadi saya pegang macam mana? Sama aja, trainingnya kena kuat hati lah. Dari mental, fizikal. Panat lah. Apa-apa yang sudah berlaku. Ada si Haji Enoka. Ada. Cerita sikit. Kan? Macam mana sengsaranya kan apa kan? Kalau dah sengsara dah boleh pak? Kalau mula-mula tu training kena tegurik juara, kena tandang. Yang nama benar. Tandang mana bandar. Sakit dia nak je. Jadi start sana yang macam terus macam buat semangat lah. Sana dapat terus menandang, dapat pandai terus. Yang kena kasih kana dulu baru pandai. Baru tahu rasanya tu bahkan. Baru tahu rasanya. Orang. Jadi selain daripada training macam tu apa lagi kamu buat? Kami jogging dari Kelubuk sampai Tanjung Aru, hiking, berlari, mau buat fitness lah. Orang bilang kita belum tanya lagi kan pencapaian ni Haji Amir, tapi kita akan berhenti rehat dulu sebentar. Selepas ini insya-Allah kita akan bertanya tentang pencapaian setiap individu dalam bidang silatan inilah. So jangan ke mana-mana, keep on sharing. Terima kasih yang sudah bersama dengan kami malam ini. Teruskan sharing. Kalau ada yang mau call macam biasa boleh menghubungi kami di sana, nomor telefonnya itu 0128841587. Pastikan telefon kami, jangan time ada music lah. Time kami bercerita tu, okey? Jadi jangan ke mana-mana, kita akan kembali sebentar lagi. Island Vibes bersama dengan Haji Amir, Nabila, Syafiqah. Alright, stay tuned. Ya Allah, ampunkanlah segala dosa-dosa kami, Ya Allah. Berikan kami ruang dan pimpinlah kami, Ya Allah. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimin. Tidak ada Tuhan selain Engkau, Maha Suci Engkau. Sungguh aku termasuk orang-orang yang zalim. Ya Rahman, Ya Rahim, ku pohon doaku diterimamu. Ya Wadud, Ya Karim, lafaz kata aku bagai dalam perut paus. Doanya ditutur percaya tidak putus. Lafazku bersyukur, nafas aku hembus. Ego aku lentur, diri aku lupus. Kerana diri aku mahu mereka nampak. Harta bagai pesta untuk aku lantak. Semua jadi duit walau ludah kahak. Mana gadis muda aku bagi impak. Tapi itu semua hanyalah sementara. Ujian seketika dirimba belantara. Percayalah azab datang itu diantara bencana yang
Karena kita leka, lupa diri jadi alpa. Sedarlah azab itu datang ada tidak. Ada juga ujian itu azab dunia, azab kubur masa bila di alam barzah, azab akhirat nanti di padang sana. Dengan izin dia moga bijaksana. Karena sadar diri ini masih lagi muda, minit akhir nanti baru kan siap siaga. Hanya sedia bekal bila menjelangnya tua, tapi siapa tahu bila ajal akan tiba. Dan baik pilih hari ini untuk berserah, jika pintu masih dibuka untuk menyerah. Sebelum tiba hari amal kita diserah, dihisap apa jadi lepas itu terserah. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ya Alhamdulillah kita jumpa lagi. Balik-balik jangan jumpa lagi. Tapi macam itulah. Lepas segmen yang keluar masuk macam itulah. Malam ini segmen Alien Vibes melalui program kami Hura Live TV. Aku DJ SP dan kita bersama dengan sekali lagi Haji Amir, Nabila dan Syafiqah. Kalau ada yang akan bertanya terus kepada tetamu yang hadir malam ini boleh menghubungi kami di talian 0128641587 ada di sana di bawah, okey. So kita akan balik kepada tetamu kita hari inilah. Satu-satu lah kan. Orang bilang mungkin ada yang sudah tahu, ada yang belum tahu. Sebelum kita pergi dalam chatroom, Haji, pencapaian Ji dalam bidang silat ini Ji, seni silat ini Ji. Pencapaian terbaik. Kan. Kalau aku melihat ada pun nampak kita punya resume itu. Oh. Yang macam-macam belum tahu kan. Oh, banyak. Tapi pencapaian terbaik Pulau Pinang lah. tahun 1998 ingat. Aku ingat 98. 68. Zaman-zaman masih lagi Muda. Pasalnya kenapa zaman-zaman tu itulah kali pertama kira berjumpa yang wakil Malaysia. Dan dia ni belum pernah dijatuhkan di Malaysia. Jadi akulah orang yang pertama. Alhamdulillah. Jadi di sana kira macam satu kebanggaan untuk orang Labuan, bukan kita menunjuk, tapi sekurang-kurangnya kita ni tanpa damit Bang Azam yang tak ada apa-apa. Tak ada apa-apa. Tapi dengan azam yang kuat itulah kan. Tapi sebelum pergi pertandingan tu, sebelum tu kami pergi Sukma dulu kan, 1996 kalah. Jadi bila sudah tu aku ingin mau pergi kebangsaan walau macam mana pun. Jadi usaha sendiri untuk wakil Sabah, bukan wakil Labuan kan. Dah dapatkan masa tu belum lagi Saka belum ada kan di Labuan. Jadi terpaksa sendiri training. Selama setahun tu training. Untuk video pun ada dapat daripada Jabatan Belia Sukan, melihat yang kejuaraan dunia tu hari-hari tu lihat. Dipelajari. Pelajari macam mana ni yang wakil Malaysia. Jadi aku sendirilah training. Lepas tu ada Cikgu Jakaria juga ngajarkan Cikgu Ayub di kompleks. Guru Ayub tu. Guru Ayub. Sama Cikgu Jais, dua tu lah. Ada dua-dua tu bagi aku training sikit lah kan. Bila diorang bagi, aku di rumah aku belajar lagi sendiri. Sampai sudah cukup setahun, aku pergi aku cakap. Walau macam mana pun, Sabah masa tu mau tolak sudah. Kami sudah di Labuan ada berapa orang tu, tapi diorang tolak. Walau macam mana pun aku cakap dengan Cikgu Jauh, cakap, aku pergi je walau macam mana pakai duit tu sendiri.
akhirnya sampai di sana akulah yang orang yang pertama yang dapat pergi final daripada yang lain-lain. Tapi maksudnya kalau kita pergi sendiri bukan pakai nama Sabah. Nama Sabah. Kami kan buat pemilihan di Sabah masa tu. Oh. Bila buat pemilihan Sabah, jadi aku sudah durang sudah ni. Keluarkan. Keluarkan. Jadi aku bilang begitu Sabah, kategori yang G itu tiada, dapat. Aku masuk BH. Jadi tambah lagi sikit lah. Dengan tambang sendiri aku cakap. Asal saja aku tu dapat mewakili Sabah aku cakap. Masa tu aku main G kan, kategori ringan. Jadi aku terpaksa Tambah berat badan. tambah berat badan sebab itu saya kategori yang kosong yang ada. Jadi aku tambah berat badan ikut sana. Akhirnya masa tu aku yang dapat pergi final di antara semua. Syukur. Jadi ini salah seorang anak Labuan lah yang pernah orang bilang mengharumkan nama Labuan. Itu pencapaian terbaik pada di Pulau Pinang. Pulau Pinang. Macam mana dengan Nabila? Pencapaian terbaik. Kan orang dah tahu nih siapa Nabila nih kan. Jadi at least orang tahu yang belajar silat. Tapi sampai mana? Kalau saya sendiri baru lagi dalam sukan silat ni. Jadi pencapaian tu adalah sehebat mana, so baru lagi kan. Tapi alhamdulillah lah, bagi saya yang paling rasa macam ada berkesan bila saya lawan dalam pemilihan kedua, pemilihan dalaman wilayah dan terpilih untuk wakil Sukma. Wakil Sukma, maksudnya pencapaian terbaik itu mewakili Sukma lah. Ya. Macam mana keputusan di sana? Okey. Menang. Menang di apa yang menang macam mana? 1, 2, 3. Menang nomor 1. Masa tu kita mau cari atlet untuk kategori bebas. Kategori bebas. Kemudian kita ada pemilihan dalaman lah atlet. Saya berlawan dengan atlet dari Putrajaya. Putrajaya. Alhamdulillah ada rezeki menang. Tersenarai dalam long list untuk tersenarai dalam Wipers. Wipers mewakili wilayah. 3 wilayah kan kita daripada Labuan, Putrajaya, Kuala Lumpur untuk mewakili Sukma di Johor. Tapi Johor sudah mungkin kita akan diambil oleh Kuala Lumpur nanti tahun 2022 akan datang. Ni terus dengan Syafiqah sendiri macam mana pencapaian terbaik? Karena hambat oleh beliau. Kalau untuk pencapaian yang terbaik di UPSI kan sana. UPSI. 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 Ceritalah sikit macam mana. Kadang-kadang aku pun tidak tahu UPSI di mana tu. Kalau UPSI time waktu join tu sana banyak pesilat bersaing. Jadi kena bertanding 5 kali bertanding. Sepatut bertanding 5 kali itu dapat pingat emas sudah. Cuma ramai orang join jadi terpaksa bertanding balik-balik. Banyak round yang bertanding. Lebih dari 5. Jadi macam mana keputusan? Keputusan alhamdulillah nombor 3. Nombor 3. Saya dapat tampak beliau menangis. Yang nangis. Dulu yang menangis nih. Dulu yang menangis kan orang. Aku cerita lagi sedikit tentang kan. Dalam pertandingan silat ni, inilah sejarah kita ada di Malaysia. Pertandingan yang paling terbanyak penyertaan. 60 persatuan. Yang tahun diorang tadi? Tahun diorang masa 2000 berapa tu? Tahun 18. 18. Jadi penyertaan tu 66 termasuk Filipina ada, Indonesia ada. Vietnam. Ya final sama semi final sama Indonesia. Sebab kita di Malaysia ni paling kuat pun kita pergi final 4 kali bertanding. Ini yang dah 6 kali. Ya sudah 4 kali. Sepatutnya sudah final kan? Tapi oleh kerana terlampau ramai 6 kali kau baru dapat pergi final. Dia sudah kalahkan. Atau puas? Puas. Itu puas. Yang puas. Jadi, puas mengindek tu. Itulah sejarahnya dalam antara semua. Durang lah yang game durang ni, durang punya geng-geng ni paling banyak masa tu penyertaan tu. Ada lagi orang lah. Kita dah tahu akan datang lah kan. Sekarang ni PKP, kau dah beli tandang. Kana, ini dah beli touching. Dah beli touching ni lah. Bahaya. Okey, kita balik dulu dalam chatroom kita ni kan. Ada soalan di sini, Ji. Soalan kepada pesaka, pencapaian tertinggi sepanjang penubuhan pesaka. Dan adakah pesaka masih aktif merekrut ahli baru? Maksudnya tadi individu. So pencapaian persatuan pesaka tu sendirilah di Labuan ni. Macam apa pencapaian pesaka tu?
Dan adakah pusaka masih aktif merekrut ahli baru? Masih. Masih. Masih Jadi ada. macam mana pencapaian pusaka tu? Ya berjaya melahirkan berapa orang ke apa kan? Ramai. Tu cerita sikit je. Ini orang bertanya. Okey, kalau diikutkan kita punya pesaka yang melahirkan atlet di Labuan ni, ramai. Rasa-rasanya dalam berapa untuk Labuan? Untuk Labuan ni barangkali lebih daripada 50 dah. Jangan macam-macam. 50 dah. Jangan teguri sikit. Bayangkan saja kita start daripada remaja yang aku bawa dulu tu tahun 2000 lah. Masa tu pembantu dilatih kita sudah ada 2 orang di Sukma, dapat pingat. Lepas tu tahun 2002 masa tu diorang Sinawang Erwan Rapai tu. Sinawang orang Lajau kan? Orang Lajau. Jadi masa di Kedah pun ia pun dapat perak. Dia final tu. Perak. Lepas tu di Terengganu. Kemudian anak Lubuk Temiang lagi. Lepas tu ada lagi berapa orang. Sampailah tahun 2017 aku start lagi balik. Dua orang ni. Ramai kita punya itu. Aku pun dah ingat tu. Sekarang ada ya? Sampai sekarang. Sampailah sekarang ni aku bawa. Alhamdulillah. Itulah jawapan daripada Jamir untuk soalan admin kami ni. Pencapaian tertinggi dan juga masih aktif ke? Masih aktif lagi sekarang ni? Masih. Kalau cepakan masuk boleh taruh sejalan kan berhubung. Okey. Kita akan berhenti rehat sekarang untuk kita siarkan iklan-iklan yang ada di Labuan yang orang bilang yang bersama dengan kami lah di Hura Downbeat Studio. Okey. Jangan ke mana-mana, sekali lagi kita berhenti rehat dan kita akan kembali sebentar nanti untuk iklan-iklan yang ada di Labuan. Downbeat Studio. One look and I breathe. One touch feels skin deep. A picture perfect.
Alhamdulillah kita kembali sekali lagi. Ini kali ketiga sudah kita kembali lagi kan. Yang penting kita kembali lakat hidup lah. Jangan kembali apa aja. Itu bisa, itu dapat balik-balik. Jadi segmen Island Vibe malam ini kita mendatangkan pesaka, ketua jurulatihnya Jamir dan juga orang bilang wakil kebangsaan kita ada di sini, Nabila dan juga Syafika untuk Labuan. Jadi untuk orang Labuan seharusnya kita merasa banggalah kita ada anak-anak Labuan sendiri yang orang bilang ada kemampuan dan orang bilang ada rezeki untuk mengharumkan nama Labuan itulah dalam bidang seni silat untuk malam ini. Ji, aku akan bertanya kita Ji kan, selaku orang lama di Labuan ini dalam bidang silat. Berapa banyak sebenarnya seni silat yang ada di Labuan ini? Sebenarnya banyak ada persatuan di Labuan ni, macam Sending di UMS kan, Gayung Malaysia ingat di mana, tapi memang ada persatuan tu dan banyak lagi persatuan-persatuan di macam Cekak, Cekak Hanafi, lepas tu ada satu ada satu lagi, cuma hanya diorang di sini dia berdaftar dengan pesaka Yang Labuan. berdaftar dengan pesaka sekarang ni apa saja? Persatuan Cengkam Harimau Gaib dan aku pun dah ingat lah, tapi ada lah yang confirmnya Cengkam Harimau Gaib. Itu memang pendiri yang besar lah di Labuan. Di Labuan lah kan, Cengkam Harimau Gaib. Sebenarnya orang ni boleh gaib ni, kami pun boleh kasih gaib orang malaman iskajapan. Okey, dari segi ini aku tanya Nabila sama Syafika kan. Sebenarnya macam mana kamu orang? Kamu ni mau terus dalam seni silat ni sajakah ataupun sebenarnya ada intention untuk belajar seni bela diri yang lain? Nabila dulu. Kalau dari saya, bila pertama kali ikut pertandingan, ikut latihan, jadi terjatuh cinta lah, mau belajar lebih dalam gitu. Untuk silat. Ya. Ni yang lain seni bela diri lain? Belum ada jatuh cinta lagi. Belum mencoba. Kami di sini bahaya nih sebut-sebut perkataan cinta nih. Tapi nasib baik aku seorang malam ni. Dan yang hantu-hantu sama aku selalu yang ada di sini. Jadi alhamdulillah. Jadi macam mana dengan Syafika? Nak mau belajar Jeet Kune Do kah? Kan? Dulu taekwondo, lepas tu berhenti ya. Kenapa berhenti taekwondo tu? Saya bagian ada jurus kali ya. Sebab ya coach tu pindah, jadi dia dapat teruskan. Ini pun lama sudah. Maksudnya bermula dengan taekwondo lah. Lepas tu silat. Lepas tu silat. Nggak ada lagi niat untuk belajar yang lain. Nada, nangam. Nuka apa tu namanya tu yang Paranawe tu aku lupa. Apa tu? Akhirnya Paranawe. Aku lupa. Okey, kita bersama dengan diorang malam ini. Soalan seterusnya untuk malam ini lah kan. Kita tahu pesaka ni sebagai salah satu NGO. Tapi untuk Labuan sebenarnya macam mana pesaka ni bergerak ah? Ya mesti ada sumber kewangannya sendiri. Macam mana pesaka ni bergerak dengan sumber kewangan? Dari mana ada sumber-sumberannya? Adakah daripada pendaftaran ahli? Pendaftaran ahli salah satu, lepas tu Ataupun dari pusat? Dari pusat. Sama juga. Maksudnya sama di saluran dana tu dari pusat. Daripada pusat lah. Untuk menggerakkan. Untuk menggerakkan sebab kita ada buat pertandingan. Kita buat pertandingan, buat perlawanan persahabatan. So apa yang Haji boleh share kan di sini aktiviti-aktiviti yang pesaka pernah buat? Aktiviti yang banyak. Macam kita ada selalu training. Lepas kita training, kita akan buat apa-apa ada kejohanan di Malaysia, kita akan ikut. Pesaka akan mengeluarkan bajet untuk kita pergi mana-mana kejohanan yang ada di Malaysia ni. Itu yang pesaka akan, dan bukannya pesaka Malaysia saja bagi sumber kewangan dan Majlis Sukan Wilayah pun membantu untuk pembangunan di Labuan. Jadi macam Nabila sendiri sebenarnya kan berapa kali sebenarnya di Labuan sajalah orang bilang pertandingan tu yang pernah dibuat. Kalau saya baru lagi, kalau pertandingan Labuan belum pernah, tapi kalau di luar Labuan pantai. Itu salah satu aktiviti pesaka ataupun pesaka. Syafika sama? Baru 2 kali. Tapi aku mau tanya lah sedikit ni, personal sikit lah kan. Berapa ramai sudah yang kau tumbang kan? Kan kau boleh kira kan? Ingat kasar-kasar. Yang kau tumbang dapat tersimpan. Yang kau tumbang kan kurang. Ya adalah 1-2 masalah pertandingan. Seorang 2 saja lah. Salah tu mau tambah lagi tadi. Kan Syafika macam mana? Ramai. Dari ramai. Dia ingat ramai.
Bahaya nih. Jadi kalau ada yang mencari calon, pikir-pikir dulu, ini bapaknya sebelah nih. Kan, kalau lapas iya, bapaknya lagi belum tentu lapas tuh. Oke. Jadi kita ada komen dalam sini daripada si Kancil lah. Malu punya. Aku suruh telepon tadi kan. Cil, jangan kau malu Cil. Pakai saya jurus 5 tuh Cil. Kurang lama tu Ustaz. Iya. Paling Orang lama. Jawa tuh, orang Jawa. Lama. Oke, kita ada soalan sebenarnya di sini. Ya, orang yang tanya macam mana? Boleh bagi info di komen bilangnya. Untuk belajar silat ada page atau grup untuk join bilangnya. Pinkan di komen, mana tahu ada yang berminat. Daripada Fazli Ahmad. Mungkin kita akan tanyakan macam mana Ji? Ada Facebook sendiri kah? Pesaka ni macam mana kalau orang kan mencari? Oh, ada. Nanti aku bagilah dia punya Facebook. Boleh juga kita Facebook. cakapan sekarang. Nanti admin kami akan upkan Pesaka Labuan. Pesaka Labuan. Pesaka Labuan. Pesaka Labuan atau Pesaka Malaysia? Pesaka ini Malaysia. bukan. Pesaka Pesaka Labuan. Labuan. Itu Pesaka Malaysia yang pendiri semua sekali. semua sekali. Untuk Ini, Labuan. Untuk Labuan, Pesaka Pesaka Labuan. Ada nomor kontak untuk dihubungi? Ada untuk Encik Ahmadi. Cik Ahmadi Haris. Ingat nomornya, mungkin boleh bagi terus. Kalau ingat kita akan Ada. mungkin boleh bagi. Sementara kita tunggu ada orang bagi nomor telefon untuk berhubung kan. Orang bilang untuk menambah keahlian lah. Banyak minat nih. Sebenarnya silat ni walaupun sudah lama. Dulu masih ada mani-mani penimbul lagi. Ada masih ada. Masih ada lagi ya. Timbul lah. Bagus punya cara macam ni kan? Ah. Cara live macam ni. Ah. Jadi ramai. Tidak payah juga kami tu mencari apa Dan sekurang-kurangnya kita mau tahu di Labuan ni apa persatuan yang ada. Sebelum ni kita mau datang masuk persatuan pamula. Nah. Orang dah tahu persatuan pamula. Ya, juga. benar-benar. Jadi sekurang-kurangnya orang tahu silat di Labuan ni. Nah. Tapi ia tidak tahu di mana yang akan pergi. Ya benar. Dan sekurang-kurangnya macam kita membawakan pesaka ni kemari. Ini yang paling aktif sekarang di Labuan. Dan kita ada orang-orangnya yang bukan saja yang baru belajar, tapi sudah ada pencapaian. Sebagai bukti yang pesaka Labuan ini, ia punya pencapaiannya yang kira aktif lah. Baguslah. Okey Ji. Kita akan berhenti rehat nih. Kita banyak berhenti rehat nih sekarang sekejap lagi. Tapi sebelum kita berhenti rehat, kita cek dulu dalam chat room kalau ada lagi. Sekejap aku terpaksa masuk balik keluar masuk Facebook sebab kadang-kadang tak nampak komen-komen kamu orang. Bagus je lah. Okey. Okey. Di sini daripada admin. Okey Min. Atau aku bebon saya main hantu yang ada di belakang lah kan. Okey, daripada Ernie Harisnya. Kancil tu pun hebat tuahnya. Wah, kupi-kupi dulu. PKP dah dapat. Okey. Satu soalan sebelum kita berhenti rehat. Okey. Secara pribadilah sebagai selaku ketua jurulatih. Sebenarnya sebelum kita siapa ketua jurulatih di Labuan? Oh, sebelum ni yang aku ingatlah dulu kan arwah Sadun. Meninggal sudah. Meninggal sudah. Guru Sadun. Arwah Sadun. Lepas tu diambil oleh Cikgu Jekaria. Cikgu Ayub lah kita panggil. Cikgu Ayub. Lepas itu ia ambil wasit juri, baru ia bagi sama aku. Okey. Daripada kita sendiri kan, misi kita sebenarnya untuk pesaka. Mungkin guru-guru lain dulu ia punya misi, ia mau satu orang mesti ada orang bilang camping. Mungkin misi kita berlainan sama guru dulu. Adakah kita punya misi? Ada. Cerita sikit. Dia lebih kurang macam tu juga. Cuma hanya aku kalau boleh setiap aku punya anak murid yang aku bawa mesti pencapaian tu bukanlah aku cakap setara aku tapi sekurang-kurangnya mesti ada targetnya mesti lebih. Sebab kita kalau dibandingkan mana-mana pun pesilat di Malaysia ni, kita tu sama. Cuma hanya kelebihan kita kurang. Kita tu kurang ada pertandingan di Labuan ni dibandingkan di tempat lain sebab negeri durang tu di macam di Semenanjung durang hampir kan macam negeri tu sebelah-sebelah lah. Jadi bila durang buat pertandingan sini boleh, minggu depan sana boleh. Jadi diorang boleh. Macam kita satu tanah kan? Satu tanah. Macam kita guna pakai flight lagi. Terpaksa menyebarang. Paling hampir pun Brunei lah. Brunei lah. Tapi payah Brunei masuk. Itulah kalau boleh ada perbincangan lagi bagus nanti akan datang kan kita buat dulu Borneo ni, Sabah, Sarawak, Brunei. Jadi kita kerap kali ada pertandingan. Borneo saja. Benar. Kan? Lagi bagus. Sebab kita kurang ada pertandingan. Campur sama Pulau Papan, Pulau Rusukan kan. Jadi kira Borneo jatuh lah. Di sana banyak tuh, tapi yang berenang dalam air. Okey. Untuk nih si Nabila kan, misimu sekarang ni apa? Dalam ni bidang silat lah kan. Kita cerita silat lah. Untuk memberikan yang terbaik lah. Sebab
guru-guru, ibu bapak bagi sokongan penuh dengan tunjuk ajar. Jadi mau menghampakan harapan dorang lah. Nah, sekurang-kurangnya tercapai sedikit sudah lah kan. Pernah kau kena tumbuk orang, benar-benar. Kalau tim training pernah lah merasa dari Cigo. Tapi kalau benar dia minta maaf ya. Kalau biasa perempuan kena tumbuk menangis, Pak. Oh. Kan. Bila? Belum lagi. Belum lagi ya. Fika gimana? Misi. Misi mau target kebangsaan tu. Kebangsaan dulu. Kebangsaan. Macam Nabila sudah sampai kebangsaan. Sudah. Macam Syafika mau target itu dulu. Target sudah, tapi nggak ada rezeki di sana kalah dalam first round. Jadi mau ambil balik title tu untuk dapatkan Johor ni balik. Tapi macam mana dengan keadaan PKP sekarang? Ini kita pun baru start nih PKP sebenarnya. Yalah, maksudku Labuan alhamdulillah sudah pasal 4. Pasal 4. Tapi macam mana dengan aktiviti pusaka tu? Macam kita sudah stop. boleh kah? Kita stop selama hampir 2 tahun kita stop kan. Jadi itu bila mau start? kita sudah start sekarang nih. Baru 2 minggu yang lalu lah kita start sudah latihan. Sebelum tu kita memang sudah diarahkan daripada Majlis Sukan Wilayah yang mana yang wakil-wakil Sukma tu akan disuruh berehat dan melalui online. Apa yang online? Training online. Training online. Itu yang kau nak. Jadi pasal Majlis Sukan Wilayah memang mau macam tu kan. Jadi diorang mau tahu prestasi diorang tu. Antar video online, antar pergi Majlis Sukan Wilayah. Diorang mau melihat. Setiap minggu tu ada 4 kali. Diorang lah yang buat. Macam mana tu kalau dulu kami pakai aing pula. Tu jago. Baik ilmu. Gitu ya. Sebab PKP kan dah boleh berakat. Benar kadang ni. Pasal tu yang kau tu bertumbuknya dekat-dekatnya. Perasaan-perasaanmu kalau tumbukanmu kau dah boleh elak, kanal lah betul maksudnya. Okey. Kita akan berhenti rehat untuk sekali lagi. Kita akan berhibur dengan lagu-lagu daripada anak-anak Jati Labuan. Jangan ke mana-mana, kita akan kembali sebentar lagi. Okey, sekejap. Aku baca dulu ni. Si Kancil baru memesejnya. Pasaka Labuan pun banyak melahirkan wasit-wasit yang berbakat. Oh ya, benar. Kita akan kembali kepada wasit atau nanti bersama dengan Haji. Daripada Noval Najwan, Mary message malu tengah ni nya. Malu tengah ni nya. Okey, aku belum sampai ilmu ke sana ni. Malu tengah ni aku nak sampai ilmu aku lagi membaca sana. Jadi okey, kita berhenti rehat sekali lagi. Kita berhibur dulu dengan lagu-lagu pada anak Jati Labuan. Okey, Island Vibe bersama dengan aku SB, Haji Amir, Nabila dan Syafika. Stay tune. Selalu cintai kamu, beri aku kesempatan untuk bahagiakan dirimu. Kamu tercipta olehnya untuk selalu aku cintai. Genggam erat tangan ini, jangan sampai kau lepaskan. Sampai aku tutup usia, kan ku jaga hatimu sampai aku tua. Walau keriput di pipimu terlihat, takkan goyahkan cintaku yang begitu kuat. Kamu tercipta olehnya untuk selalu aku cintai. Genggam erat tangan ini,
sampai aku tutup usia, kan ku jaga hatimu sampai aku tua. Walau keriput di pipimu terlihat, takkan goyahkan cintaku yang begitu kuat. Sampai aku tutup usia, kan ku jaga hatimu sampai aku tua. Walau keriput di pipimu terlihat, takkan goyahkan cintaku yang begitu kuat. Okey, Alhamdulillah kita kembali lagi kali keempat. Dan dalam segmen Island Vibes melalui program Hura Live TV bersama dengan aku DJ SP, kita ada Haji Amir, Nabila Syafika mewakili Pesaka Labuan. Okey, tadi dalam chatroom je kita nampak si Kancil Siswanto. Dia bilang Pesaka Labuan pun banyak melahirkan wasit-wasit. Cerita sikit ni wasit-wasit ni dia. Banyak wasit-wasit juri di Labuan tu pun banyak daripada pesaka yang melahirkan dia orang kan. Ada membuat kursus kursus wasit juri di Maksudnya Sabah. pesaka ada membuatkan kursus untuk wasit. Ada, memang ada. Apa syarat-syarat untuk jadi wasit ni? Oh, itu banyak. Itu mau kena tanya arah bidang wasit juri. Aku belum sampai ke tahap tu. Kita sampai wasit sudah. Belum. Sebetulnya aku ni minat. Aku minat berawal sudah. Oh, benar lah. Tapi kalau ikut benar lah, macam di Labuan yang kita kenal lah wasitnya. Di sini orang yang pertama dulu wasit juri yang ku ingatlah orang lama kan. Kau pun tahu dulu guru timbang. Ya, oh, Tanjung Aru. Tanjung Aru, arwah Saidun. Si Kanci siapa yang Kupang. Tapi yang sekarang yang ada ni kita ada dua yang mempunyai kebangsaan. Sertifikat lah. Sertifikat yang mempunyai yang Labuan, tertinggal di Labuan. Siapa tu? Satu Jakaria Musa, Cikgu Ayub lah. Kedua bini-bini Yusita Ahmad. Diorang ni mempunyai Yusita Ahmad, adik kakak Syusli. Hijau, besar tu pangkatnya. Dua-dua ni besar ni. Diorang ni boleh membuatkan penganjuran, diorang jadi kepala di sini. Dulu enggak, kita terpaksa panggil daripada Semenanjung untuk di sini. Sekarang ni tak payah. Sebab diorang boleh kerana diorang ada sijil. Ada tauliah. Diorang ni boleh mentauliahkan sudah ni wasit juri. Benar lah. Jadi macam kamu diorang dah ada niatkan jadi wasit. Dah ada. Memang macam beliau je ni. Fighter lah, fighter. Manalah tahu kan ngalih sudah pun hambat saja kan. Aku berehatlah jadi wasit. Tapi sebenarnya perkataan wasit ni kan kadang dulu aku dah tahu. Iya, perkataan ni dari mana wasit ni? Entah. Gitu Aku berpikir wasit. Karena kan sanang sebut lepri. Iyalah. Atau sanang kita ni nyebut dah. Okey, aku akan mula daripada Syafika lah kan. Masa memilih bidang silat ni, ada tentangan tak dari mana-mana? Tak. Dua-dua pun okey je. Beliau apa semua okey? Okey. Kita belajar lah kan. Ikut saja. Ikut saja. Tak ada tentangan mana-mana. Tak. Macam ni, Nabila? Mungkin kengkangan masa lah sebab belajar lagi kan, tanggung jawab di rumah. Tapi sebab minat tu teruskanlah. Walau apapun kita terus jalankan saja, teruskan. Dan juga kamu time tidur macam mana ke kaki batis ke? Mana saya tak ada cerita kan ada? Dah mangkal aja. Mangkal aja lah bangun-bangun tidur. Okey, macam mana Pak sambutan dan respon oleh orang Labuan terhadap pesaka ni yang kita nampak? Setakat ni alhamdulillah. Sambutan kepada pesaka tu daripada orang Labuan pun memberi sokongan kepada pesaka Labuan lah. Setakat ni. Cuma hanya mungkin
ada yang anda beberapa tahu hanya di kalangan pesilat itu saja sendiri yang Ada tahu. yang macam Yang membagi war-waran. ke tengah kan. Yalah. Lagipun kita pun bukan kita kurang ada buat pertandingan. Macam dulu kita selalu kan. Sebab itu kita tu ramai dulu kan. Dulu kita tuh tidak banyak pertandingan, tapi gelanggangnya banyak. Gangangnya banyak. Banyak. Jadi malam-malam ada aktiviti. Ada aktiviti. Oh, jadi kalau macam sekarang nih macam mana aktiviti silat tuh? Ya sama aja. Dalam seminggu berapa kali? Macam aku sekarang ni aku hanya ambil atlet yang terpilih untuk mewakili Labuan. Oh. Macam mana yang kalau baru mau belajar? Itu baru belajar pun boleh juga daripada gelanggang di sini kita di Lubuk Temiang ada di arah Yang aktif CJ. sekarang ni di mana? Okey, yang ku ingat ni sekarang ni Jerry Ahmad. Kau tahu kan Jerry? Jerry, Jerry ia Gelanggang sini di mana? di Lubuk Temiang. Lubuk Temiang. Di Bukit Kalam, Mahadi Aris. Okey, Bekalam. Lepas tu Sungai Miri saya ingatku Ciguali Tarak. Lepas tu ni baru-baru ni aku dengar Sungai Labu lah. Ada Sungai Labu. Kalau ikut mana Sungai Labu tu batas sudah. batas sudah tu. Tapi kalau ikut yang kita tahu Sungai Labu siapa yang bangunkan kalau? Oh ya, itu memang guru utama lah kita yang ada sekarang ni, Guru Saidun. Bukan Sadun lah, Saidun. Saidun. Nama tu, tapi nama tu Beriwatin. Yalah. Kalau aku jangan ingat dulu Guru Saidun tu batisnya tu Beriwatin. Ya sudah. Baru punya lampuh tu kan. Okey, kita akan teruskan. Kita tengok sekejap. Aku keluar dulu daripada ni live sebab ada yang kadang-kadang aku tak nampak. Kan, ada apa-apa yang kamu mau syudat dalam chat room. Kalau ada kawan-kawan boleh. Kan aku bilang dah jauh. Okey. Kita berhenti rehat lagi ya. Kami dapat makluman dari teknikalnya di belakangan. Berhenti rehat lagi, kita take sedikit, kita short time sekejap berhenti rehat. Kita mau buatlah sedikit. Okey, jangan ke mana-mana, kita kembali sebentar lagi, okey? Oh. Yang tadi kah? Okey. Kita maaf. Teknikal kita akan teruskan kita punya ni. Ini Najib tergugur. Oh, kan gugur. Oh. Okey. Okey, kita punya dalam chat room daripada admin. Adakah akan ada pertandingan silat terdekat yang akan dibuat di Labuan untuk masa terdekat Najib? Okey, setakat ni belum ada lagi ada perancangan lah. Tapi memang ada akan dibuat tapi tidak tahu bila. Belum untuk tahunan ni lah. Tahun ni rasanya mungkin adalah tahun depan lah. tahun depan. Min, tahun ni Tahun ni ia lebih kepada pertandingan secara video Ya. dari jauh. Kalau kanak sudah. Okay, sekarang kita masuk dalam part kita punya ini yang paling best lah. Pengalaman pahit manis. Ada yang syok ni. Dalam banyak segmen juga. kami ni kan Ji. Part pahit manis ni ia adalah ia punya intipati. Sebabnya kadang-kadang orang kenal kita macam-macam saja di luar. Ya. Tapi tidak tahu pengalaman kita ni. Pahit manis satu kan. Ya, orang bilang ada yang kita boleh share, ada yang kita masih simpan. Jadi segmen kami ini lebih kepada orang bilang mengenali Haji Amir Ratu Jualah sendiri kan. Dan daripada tetamu yang lain. Jadi apa yang Haji boleh share kan pengalaman pahit manis. Haji pilihlah mana satu dulu. Pahit dan manis pahit dan manis. Yang lain standby. Kamu boleh pesan ya. Pahit manis Kalau diikutkan pahit manis tu sewaktu latihan sendiri itulah. Mula-mula berlatih tu kan. Dan mula-mula untuk mewakili Labuan. Dan Labuan bukan mewakili Labuan, untuk mewakili Labuan tu kita dah boleh kan sebab kita melalui Sabah. Jadi bila kita sudah berhabis berlatih sendiri tu berlatih dan ikut tambang sendiri, akhirnya mendapat capaian yang bagus sampai mewakili Malaysia. Bila sudah mewakili Malaysia tu, yang pahit yang aku boleh terima tu, itulah susah mau aku cakapkan. Sebab itulah aku bilang aku sampai aku boleh stop di tengah jalan sebenarnya. Pasal pencapaian tu sudah jauh tu kan. Memang itu yang aku niatkan, kejuaraan dunia tu memang aku sudah masuk tempat sudah masuk di tempat, tapi oleh kerana Yang berezeki. Boleh rezeki lah, susah kita mau cakapkan sebab masa tu susah lah aku mau cakap. Di sana yang aku boleh terima kan sebab bila ada beberapa pihak terlibat lah. Ada ya beberapa pihak yang boleh terima yang membuatkan kita dapat move. Mungkin susah kita mau Susah cakap sebab cakap, anda tu mungkin dia melibatkan orang lain sebabnya tapi itu satu halangan yang membuat kita mencapai apa yang kita target lah sebenarnya kan. Sebab benda tu sudah aku kira sampai aku buang bila sudah dipanggil aku tu SEA Games kan untuk latihan SEA Games sampai aku buang.
Sampai aku dah boleh menerima lah. Sebab bila sudah tahun 2002 tu kan kejuaraan dunia di PISA tu. Esok kami tanding. Kau bayangkan esok kami tanding. Nama sudah tersenarai dalam newspaper. Semua guru-guru di Labuan ni sudah seorang OJ, tahniah kau. Jadi kau sudah wakil Malaysia. Inilah yang silat yang paling tinggi yang kau dapat pergi di kejuaraan dunia. Tiba-tiba kau esok tak boleh main. Macam mana kau punya perasaan? Mana je, sabar je. Kan? Sabar je. Kan. Itu baru macam mana tu, baru belakang tangan tu. Depan belum tahu ni Kalau bertutup lagi, berisi ni. Aku pulang khawatir ni. Aku belum ready ni pulang. Okey, itu kira yang kita boleh share lah kan. Apa yang ku nampak di sini, kesal tu memang ada, tapi kita pun tak boleh buat apa. Tak boleh buat apa. Benar. Macam mana dengan ni Nabila? Pahit manis. Pahit manis. Mana tahu masa nandang ka, tadipat ka batis, kan? Sakit. Kalau pengalaman yang pahit tu, bila ada satu masanya bila kita ada tekanan, stres daripada segi masalah keluarga, belajar, jadi kita rasa macam down. Kadang-kadang fikir kenapa teruskan silat ni, kalau berhenti rasanya macam lagi mudah, tapi sebab kita kuatkan semangat, kita teruskan. Dan yang ya punya manis tu bila kita training sama-sama, jumpa kawan-kawan, kita belajar sama-sama pertandingan, siapkan diri, training sama-sama, makan sama-sama, jadi macam adik-beradik dalam belakang, macam family. Tengok kawan-kawan kita berjaya, menang, naik podium, so rasa macam happy lah. Okey, itu yang boleh di-share lah kan. Ada yang rahsia-rahsia yang mau di-share, ada? Kan? Ada je. Okey, saya fikir macam mana? Kau nak boleh nipu ni, Liamo ada sebab kan. Tapi yang kalau kau mau Liamo pura-pura dah mendengar pun boleh. Teruskan Pika. Kalau untuk baik rasanya kan bertanding pergi UPSI itu lah paling baik. Sebab aku training dah bata 3 bulan saja. Jadi orang ada meeting macam kira boleh ke aku pergi belayar ke sana tu 3 bulan saja kan bertanding. Dari pun bertanding tu kira pertandingan yang besar. Jadi bolehkah aku tu mau pergi belayar sana? Jadi orang ada isu perselisihan faham, kira macam orang pandang lah rendah. Kawan-kawan sekolah pun pandang rendah juga. Kadang lihat badan kita lagi, lihat kan. Okey. Kadang time training tu terfikir juga. Tapi training saja lah, usaha betul-betul usaha, sekalinya tercapai juga. Dapat juga bertanding, sana lagi nampak beliau menangis. Biarpun dah biarpun nombor 3 juga, tapi kira macam bangga juga lah masih. Sebab bertanding di kebangsaan yang besar, bertanding di jumlah yang banyak. Ya, kita macam Haji bilang tadi, atau kira paling ramai masa tu kan. Kalau dulu tu sedikit, jadi sekarang kurangnya lawan tu sedikit. Ini lawanmu ni banyak kan, puas hati je lah. 4 kali main. 4 kali itu seperti yang biasanya kita ni. 4 kali itu sudah final. Tapi ini enggak 6 kali. Ya 4 kali sudah main tu. Baru berapa lama kejohanannya tu kan? Lama masa tu. Masa tu kan hampir seminggu lah. Seminggu. Laki perempuan. Laki perempuan. Kategori lagi. Mana lagi yang dewasa. Pagi sampai malam. Orang bilang pagi sampai malam. Bila takkan tidur tu Okey, daripada main di JSP pun belajar silat ni dulu. Silat apa tu kan Pul? Silaturahim. Dulu aku belajar silaturahim saja. Okey. Aku mau tanya sedikit, kita mulai dengan Syafika kan. Sudah dikongsi pahit manis tadi, perancangan akan datang Pika. Itu lah ikut kebangsaan tu. Memang itu target ikut kebangsaan. Dapat rezeki di sana, akan stay sana. Lepas tu bertanding sebagus yang boleh sampai dapat pingat, sampai dapat beasiswa. Bukan tu. Tapi di Labuan kalau macam silat ada can masuk sekolah sukan. Sukan ada. Ada bagian silat kah? Ada di wilayah Wipers Majlis Sukan Wilayah. Memang ada. Okey. Ini untuk perancangan akan datang macam mana? Kalau saya mau bagi yang terbaik lah sampai mana ada rezekinya, dan kalau ditakdirkan macam berhenti silat pun saya harap saya masih boleh mempergunakan menyumbang bakti lagi lah kan. So dah jauh. Tapi macam orang ni susah je. Bila umur meningkat, pasti akan meninggalkan Labuan. Kalau menyambung belajar ke mana kan. Saya bilang kalau ia setakat di Labuan saja mungkin ia boleh menyumbang bakti balik. Jadi Haji sendiri perancanganku tu start daripada mulai yang macam aku cakap tadi tu kan. Bila aku sudah
Ia jadi aku punya apa? Jadi aku punya bukannya dendam, jadi aku punya semangat tu Semua kan. kekuatan tu lah. Kekuatan tu. Bila aku sudah dibuat macam tu kan. Jadi aku nak mau bila anak-anak buah aku ni bila akan datang, aku nak mau lagi bertanding tu kan. Mesti bertanding tu dah lagi di bila wasit juri tu kan. Bila kena tu point tu dah lagi dapat ditipu-tipu kan. Memang jelas pada. Jelas pak. Jadi latihan aku buat durang tu memang keras. Memang aku tekan durang. Aku cakap aku nak mau kamu nunggu di sana. Hanya sekadar bila di touch wasit boleh cakap kira durang nampak. Aku mau kamu tandang tu memang mata durang terbelia. Ni benar. Nampak. Tandangan tu memang padu. Bila kejatuhan tu betul-betul kejatuhan. Jadi dia boleh lagi menipu-nipu. Biar tepos hati. Biar tepos hati. Sebabnya aku punya itulah dari kebawaan gigitan tu. Aku nak mau cakap gigitan. Okey. Jadi bilang syukurlah di Labuan ni kita masih ada orang lama. Sebenarnya kalau macam orang baru bukan zaman tu lah. Daripada perbindahan zaman kita dulu tu masih lagi orang bilang mentalitinya ilmuwan. Bukan saja fizikalnya tapi lebih kepada batinnya. Sekarang orang lebih melihat kepada fizikal. Jadi bila ada orang lama ni masih ada dia masih ada dua intipati tu silat itulah kan yang akan membantu Labuan. Jadi alhamdulillah kita akan berhenti rehat sekali lagi. Kan kita jangan biarkan teknikal kita banyak berehat. Saya bercakap di sini. Kita berhenti rehat sekali lagi untuk kita punya hiburan anak-anak Jati Labuan punya lagu-lagu, okey? Dan kemana-mana kita akan kembali sebentar lagi. Stay tune guys. Jangan pernah lelah untuk tersenyum untuk diriku meski badai menghalangi sejuta lagu ku tuliskan untuk dirimu agar ku dapat tahu isi hatimu. Hapus air mata yang selalu ada di pipimu. Ku hanya ingin kau tersenyum lagi. Meski dalamnya kau terluka, bukan maksud di hati ini cuma kamu. Sejuta lagu ku tuliskan untuk dirimu agar ku dapat tahu isi hatimu. Hapus air mata yang selalu ada di pipimu. Ku hanya ingin kau tersenyum lagi. Harapkan setia bersabar dengan segala rintangan, karena semua demi masa depan kita. Akan sampai waktunya setelah salam selaku tanganmu lah yang pertama kali ku sentuh. Sejuta lagu ku tuliskan untuk dirimu agar ku dapat tahu isi hatimu. Hapus air mata yang selalu ada di pipimu. Ku hanya ingin kau tersenyum lagi.
Oke, syukur alhamdulillah, aku tambah syukur di depan. Tadi balik-balik kan alhamdulillah. Jadi kita kembali sekali lagi dalam segmen Island Vibe malam ini bersama dengan Haji Amir, Nabila Syafiqah mewakili Pesaka Labuan. Jadi kita mulakan daripada Nabila dulu lah kan. Kita sudah hampir di ujung program dan soalan ini kami selalu tanyakan di mana-mana kami punya segmen. Nabila, mungkin boleh sebutkanlah 3 orang apa namanya bilang yang memberi orang-orang penting lah dalam hidup Nabila yang menyumbang kepada kejayaan sekarang ini. Pertama sekali ibu bapa, keluarga, guru-guru banyak bagi sokongan. Ada lagi yang last? Ada? Itu saja. Itu saja. Macam mana dengan Syafiqah? 3 orang. 3 orang Mama. kami letak sajalah. Mama, abah, keluarga. Itu saja. Itu saja. Kalau aku tanya Haji macam dah sesuai pula kan. Jadi Haji, aku tanya kita jual Haji. Orang penting dalam hidup Haji mesti juga selama berkecimpung dalam bidang ini kan Haji. Siapa orang-orangnya yang main peranan dalam hidup Haji? Yang banyak bagi sokongan, bagi peranan ataupun biniku sendiri. Dia ni daripada bujang ni pun dia yang banyak bagi sokongan. Masih girlfriend lah. Masih girlfriend gitu. Dia yang banyak bagi sokongan. Walau macam mana pun juga. Masanya aku Malaysia team tu pun dia di hospital. Keberanakan dia tu. Anak yang kedua. Kan beranak anak kedua kan. Sampai aku dah boleh balik. Dia operation masa tu kan. Terpaksa minta lagi di kan. Itu aku bilang kesian juga bini ku tu. Dia memang banyak memahami keadaan ku tu walaupun aku tu di Malaysia team masa tu di camp. Tapi dia memahami. Jadi orang yang kedua tu guru-guru lah. Yang kira bagi macam Ciwayo kan, guru, dan rakan-rakan lain. Jadi kami bagi peluang sekarang ni untuk kita sampaikan sendiri ucapan terima kasih itu kepada orang-orang ini kan di depan kamera ini. Kadang-kadang bila kita berhadapan dengan orang itu kita tidak tercakap. Tapi bila depan kamera ini lah satu-satunya kebanyak segmen kami ini yang orang tu biasa yang boleh bercakap, menunjukkan dia ucapkan terima kasih kepada yang membantunya tu kan. Jadi aku mulakan dengan Nabila lah, kita yang mula tadi kan. Teruskan Nabila. Untuk mama sama papa, makasih sebab bagi sokongan, support walaupun kadang-kadang orang macam agak-agak dengan keputusan kan macam kau tuh sudah tak sambung belajar, macam mana kau mau bagikan masamu untuk silat kan. Tapi alhamdulillah aku berusaha membuktikan yang walaupun aku sibuk sekolah, silat, at least ada pencapaian untuk buktikan ke orang. Alhamdulillah. Syafiqah macam mana? Teruskan Syafiqah. Anggap si bapak udah di sini. Cuman ni. Okey, teruskan Syafiqah. Masih tunjuk ajar semua bersabar, biarpun pendek umpan apa segala selalu support dalam keadaan walau macam mana pun dari nada apa-apa sampailah ada apa sekarang sampai ada title sekarang. Sudah. Okey, terima kasih. Jadi sebagai orang terakhir ni Ji. Terakhir lah. So peluang kita lah kami bagi peluang untuk kita bagi tahu pada orang yang banyak main peranan kita. Teruskan Ji. Terlebih dulu aku mengucapkan kepada istriku yang tersayang, Julia binti Sulaiman, yang banyak memberi aku sokongan dan dorongan selama aku ikut aktif bersilat. Orang yang kedua tu arwah Ustaz Abdul Razak yang mendidik aku sampai ke tahap tinggi. Yang ketiganya tu Ibu Jakaria arwah Sadun yang memberi aku banyak dan pengurusan Cikgu Madilah dan banyak lagi guru-guru Usman, guru arwah Ripan masih arwah Ripan meninggal sudah. Pun banyak bagi Cikgu Ali, banyaklah membagi aku yang orang-orang lama yang menyokong aku sewaktu dalam silat olahraga lah. Dorang-dorang. Jadi aku mengucapkan ribuan terima kasih kepada orang. Cikgu Timbang pun banyak bagi sokongan. Dorang ni pun banyak membagi aku dorongan waktu bujang. Waktu dorang jadi waktu dorang masih mantap. Kita pun masih lagi orang energetik macam tenaga lagi. Dorang pun masa tu masih tahap dorang punya kemuncak. Tapi dorang kemuncak. Memang banyak ribuan terima kasih kepada dorang lah semua. Dan tanpa dorang aku tidak akan sampai ke atas. Dorang lah semua sebenarnya.
barulah kok ada. Alhamdulillah. Jadi kita sudah mendengar, kita sudah berada di hujung program kita dalam segmen Alien Vibe malam ini. Dan jadi satu satu yang ingin aku sharekan kepada warga Labuan sendiri, di mana kadang dalam kita mengejar apa yang kita impikan, satu kejayaan itu pasti ada orang-orang tertentu di belakang kita yang sentiasa menyokong. Jadi kita sudah mendengar sendiri daripada yang tetamu malam ini hadir, kan, mengucapkan rasa terima kasihnya. Walau apapun yang berlaku, sekurang-kurangnya aku percaya semua tetamu yang hadir malam ini pasti kita tidak lupa juga bersyukur kepada Allah yang menyediakan semua apa yang ada dengan kita, dan kebaikan kita, apapun keburukan sekalipun pasti ada hikmahnya. Jadi kita di ujung program ini kami minta sedikit mungkin apa pesanan ataupun nasihat Tuan Haji kepada masyarakat Labuan, anak-anak Labuan, apa yang kita harapkan kalau kita mengkaitkan dengan pusaka. Teruskan, Ji. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Diharap penduduk Labuan, kepada anak-anak Labuan yang ingin bersilat, ya, datanglah kepada saya sendiri ataupun Cikgu Mahadi di Pesaka Wilayah Persatuan Labuan. Kami sedia untuk melatih anak-anak lah di Labuan ni untuk membagi durang ke tengah lagi lah, lebih tinggi, ke tahap yang tinggi lah. Okey. Agar Labuan ni punya pesilat pun tak akan ketinggalan. Kita biar sampai yang inilah. Kita memang pun kami mau mencari atlet yang sekarang yang baru untuk pelapis dorang, sebab lepas ni dorang sudah upgrade. Jadi yang tempat dorang itu kosong mau diisi. Itu kita punya pesanan harap dorang datang dapat. Insyaallah. Bagaimana dengan Nabila sendiri, apa pesanan untuk mungkin rakan-rakan yang sama-sama dengan ataupun adik-adik yang di bawah lagi muda untuk ni dalam silat? Pesanan saya, kita jangan takut untuk cuba satu yang baru lah, dan kita jangan macam pandang rendah dengan silat olahraga. Selalunya orang mau coba taekwondo, Muay Thai, sukan-sukan yang memang sudah naik, tapi kita sepatutnya mempertahankan kita punya culture lah, warisan nenek moyang kita silat. Sejak. Itu saja kan? Mika kan? Kalau mau ikut silat, then lah, datanglah Siok. Okey. Untuk ini, kalau orang mau berhubung dengan kamu orang semua untuk belajar silat, macam mana, apa nombor telefon yang boleh? Kita boleh berhubung. Boleh bagi nombor telefon? Kalau mau ikut seni, boleh nombor telefon Cikgu Jerry. Bagi nombor telefon. Okey, Cikgu Jerry, bagi Cikgu Jerry. Bagi nombornya supaya admin kita boleh masukkan dalam kita punya chat room lah. Admin, jangan dalai men. Kan, jadi sambil menunggu tu. Cikgu Jerry ni adalah ketua jurulatih seni wilayah Persatuan Labuan lah. Okey. Jadi sambil-sambil kita menunggu orang mencari nombor telefon. Saleh, daripada Saleh J, sampaikan salamku pada Haji Amir. Kadang rindu zaman silat Pesaka Labuan, mantapnya. Event silat ada buat walau di Dewan Jabatan Laut dulu. Sana tu pemilihannya dulu. Benar. Kau hampir ke sana? Sampai hampir. Hampiran? Bersama si John. Sama si John. Okey, ada sudah? Kalau untuk Cikgu Mahadi, nombornya Cikgu Mahadi, nombornya 019 019 859 859 4878. 4878. Min, Kalau kerja mu Min? kalau untuk Coach Haji Amir, Coach ini beliau Haji Amir 013 013 455 455 0051. 0051. Haji Amir 013 455 455 0051. 0051. Jadi kalau ada yang ingin berhubung bertanya pasal pesaka silat apa semua, ini nombor admin kami sudah share di sana. Mungkin boleh tolong screenshot pun boleh, simpan terus pun boleh. Tentang di Labuan. Aku lupa saya tanya satu. Ada yuran nggak? Ada. Yurannya berapa dah? Yuran itu mahal lah, dalam RM10 saja. RM10 setahun gitu? Setahun. Setahun doah. RM1 sebulan pun boleh membayar. Jadi orang bilang persatuan ini banyak membantu, bukan saja untuk ini kita belajar silat, tapi kita
kita sama-sama bantu untuk Labuan lah. Okey, kita sudah berada di ujung program. Jadi Cikgu Jerry mana Cikgu Jerry? Cikgu Jerry lagi seorang kan. Apa nombornya? Kita sini 016 016 Cikgu Jerry. Min 016 290 290 6271. 6271. Nah, 690 6271. Lulus dia tu macam pembais. Nya si Saleh nya Siswanto. Ya sudah termasuk member kita si Azmi. Jago tu ni lah. Okey. Jadi aku last soalan untuk malam ni, pandangan kamu orang tentang program Hura Live TV. Haji, silakan Haji. Program Amarah TV memang bagus. Hura. Hura bagus. Ini bagiku Typo. bukannya sebab kita mau menaikkan dia sendiri Labuan. Orang sedikit sebanyak mengetengahkan kita punya mana yang bakat-bakat tu kan, bukan saja silat, bakat nyanyian kan, semua bakat yang ada. Ini salah satu sebab bila itu yang baiknya sekarang bila kita sudah ada media ni kan. Kita boleh sampai dulu mana ada kita payah kan, bergambar sendiri pun payah. Sekarang ni syukur alhamdulillah. Jadi kurang-kurangnya kita tu laban dah terpesong apabila media ni ada. Itulah syukurnya juga kan. Alhamdulillah. Mudah-mudahan Umarah ni Hura TV ni ia lebih meningkat lagi. Amin. Daripada sekarang. Okey, itu daripada Haji. Yang lain mau tambah? Kalau bagi saya memang satu inisiatif yang bagus lah. Sebab kalau bukan orang kita sendiri, siapa lagi mau naikkan kita kan. Jadi semoga terus sukses. InsyaAllah. Amin. Hura. InsyaAllah. Pika? Terus sukses Hura. Sana. Mengajar kalau suruh tumbuk dan lagi bertanya mana ya? Buat terus bening. Okey. Jadi alhamdulillah kita akan tutup program kita hari ini dengan satu lagu penutup kita, iaitu daripada MC Saleh yang berjudul Gadai Dorong ke Pajak Laris. Panjang tajuk ini. Kalau dah ditunjukkan dah aku hafal ni. Lain kali jangan buat tajuk lagu panjang-panjang memayahi aku membaca di sini. Okey. Apapun daripada aku DJ SP mengambil kesempatan di sini mengucapkan ribuan terima kasih kepada tetamu kita ni hari ini, wakil daripada Pusaka, daripada Haji Amir, Ketua Jurulatih Pusaka Labuan, daripada Nabila dan juga Syafiqah, orang bilang atlet wilayah Labuan dalam bidang silat dan seni silat. Dan kami mengharapkan kepada siapa di luar sana sekiranya ada jemputan-jemputan untuk masa akan datang yang kamu orang rasakan perlu untuk kami bawa ke tengah lagi, bolehlah PM kami di Hura DS, di Facebook kami, Facebook Hura DS PM, supaya kami boleh tengok adakah bersesuaian dengan segmen kami, dan kami akan melalui satu tapisan lah untuk melihat kan apa tu kamu. Okey, dan tidak lupa juga kami mengucapkan mewakili Hura dan Beat Studio selamat hari Deepavali pada semua yang merayakan perayaan ini. Okey. Yang penting stay safe, jaga diri, jaga SOP. Dan itu saja daripada aku, DJ SP untuk malam ini. Sampai kita berjumpa lagi di hari Sabtu insya-Allah kalau anda ada apa-apa aral dalam segmen Sanchez kami. Sama juga di sini di Facebook page Hura dan Beat Studio, segmen Sanchez iaitu santai bersama Cetas, dengan mungkin kalau ada lagi hadiah-hadiah yang akan menanti untuk hari Sabtu. Jadi sampai aku di situ saja. Kami mohon maaf sepanjang program ini sekiranya ada terkasar bahasa, tersalah kata yang menyinggung perasaan kita semua. Kami mohon maaf dari ujung rambut sampai ujung kaki. Oh ya, ada satu lagi dimaklumkan kan. Sekiranya ada kepada sesiapa yang ingin menyumbang kepada akaun kami, ada tertera di bawah tu kan. InsyaAllah dapat membantu kami sedikit sebanyak untuk memperbaiki mutu kami punya kualiti persembahan kami. Dan insya-Allah apa yang disumbangkan kami akan cuba bagi balik kepada komuniti balik insya-Allah. Jadi daripada aku itu saja. Terima kasih semua. Di dalam chat room aku bacakan sikit sebelum aku pergi. Apa lagi ni? Okey. Kejap daripada Suara Titina FM, selamat malam di JSP dan semua tetamu jemputan Hura. Terima kasih. Ini salah satu siaran tempatan Sabah. Sama macam kami juga. Dan daripada Saleh, adanya orang panjang yang bisai. So Saleh, bila buntak takut dah sampai tujuannya. Sandik Saleh ni. Okey, daripada si Kancil, ya, esok raya. Okey, itu saja daripada kami. Kita berjumpa lagi insyaAllah. Stay safe everybody. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagi sokongan Hura Live TV. InsyaAllah. Bye-bye. Bye.
Biar guru datang ilham pantun macam kena suruh. Tulis ayat susun terus jangan tunggu. Imbas balik aku punya sikap. Detik-detik leka bumi aku pijak. Bagai bila datang guru halilintar hentam palu. Jangan maki petir itu hikmah pendam pasti padu. Ia tiba untuk kita singkap. Sedar diri untuk faham dengan bijak. Fikir sejenak terlanjur perahu. Boleh tarik balik kalau kemas tambat kamu. Walaupun begitu mengapa berlaku. Ia lepas hanyut jauh pada hari itu. Selam tiap saat dalam salah silap. Boleh lupa adat tapi jangan pernah lupa adab. Tinggi ilmu tiada artinya kalau biadab. Jalan lurus itu hanya ada satu albab. Dalam lembaran di musyaf ada surat ini kisah. Semoga kita sedar insaf. Kisah ini sirat makna. Jangan pernah berkata marah dan kau katakan syukur mereka masih di sini. Alhamdulillah. Gadai terdorong ke pajak sehari sebulan juga. Terlanjur sikit atau banyak hasilnya tetap sama. Jangan pernah derhaka pada kedua mereka. Kewajiban jaga mereka. Jihad fisabilillah. Kabar ini bukan madah. Ambil baik dengan hemat. Ukur baju diri berapa elak tepuk dada. Tanya kalau ia sudah lengkap sebelum tiba hari mereka pulang. Kalau teori memang mudah kena soal jawab saja. Bila tika masa laksana baru sedang senang susah. Moga kita tidak mudah sentap. Kerana hari itu benar pasti datang. Fikir sejenak dalam amal kita. Kata ada 5 tapi 7 kalau kira. Salah satu tiba hanya pada hari 5. Satu bila jasad kamu paling depan sana. Selang tiap saat dalam salah silap. Sedar aku banyak dosa dengan ini mohon maaf. InsyaAllah minta moga mama bapa sihat. Lanjut usia jaga mama bapa aku sempat. Dalam lembaran di musyaf ada surat ini kisah. Semoga kita sedar insaf. Kisah ini sirat makna. Jangan pernah berkata marah dan kau katakan syukur mereka masih di sini. Alhamdulillah. Gadai terdorong ke pajak sehari sebulan juga. Terlanjur sikit atau banyak hasilnya tetap sama. Jangan pernah derhaka pada kedua mereka. Kewajiban jaga mereka. Jihad fisabilillah. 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 Dalam lembaran di musyaf ada surat ini kisah. Semoga kita sedar insaf. Kisah ini sirat makna. Yeah. MC Saleh's in the house, y'all. DJ Fangs. This is Hura Downbeat Studio. Yeah. Labuan Anita tanah aing cintaku. Tutuan kami sama bilang hai miatu. Bukan bahasa menunjukkan ia bangsa atu. Sudah jadi kebiasaan bukan cerita bahau. Asalnya di Lago Labuhan. Hujannya sejarah dibayi nama Victoria. 63 Madika gabung Malaysia. Dalam Sabah 88 jadi wilayah. Satunya wilayah zero konflik kaum. Sudah talang lagi tang balampung. Ani bukan masuk bakul iski kembangkan takidon. Kami asa amat syukur kakal aman badi kampung. Sisik tapuk diam-diam ubi. Make people talk will never make it but they'll see. Yang terbaik atu adanya di sini. Jangan pandang anda kalau walum kenal kami. Semangat jahat kami halau dan hantar
lawan, bangun tatap lawan. Semangat jahat kami halau, dan hantam nada kami ingau. Berpanat sama-sama walau, sandung harap lawan, bangun tatap lawan. Selesai, selesai, yeah, selesai. Selesai, selesai, yeah. Selesai, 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 selesai. Sikapan ada jua yang indah pasti. Labuan ada tanda dagangnya tak sandi. Bubur bangin kue kengkeng nyau blau pilis. Amu yang bercacah lakat ada buat cara tradisi. Indah panah kami lupa asal usul. Apalagi kan dibuat indah kanal. Masa raya kami lakat lagi kan bercucul. Indah ambung walau panah capai internasional. Bagaikan bila bagu bertampaik, kami pun ke tanah kan mu belada. Kan sampai hajat biar caik sama caik. Apa kami pegang kan melapas kami nada. Peambahan nani bukan kami minta puji, bukan sikap kami ani penggagahi. Tapi kalau kami sudah digagahi, masuk tak ke galangan jangan tak kamu lari. Semangat jahat kami halau, dan hantam nada kami ingau. Berpanat sama-sama walau, sandung harap lawan, bangun tatap lawan. Semangat jahat kami halau, dan hantam nada kami ingau. Berpanat sama-sama walau, sandung harap lawan, bangun tatap lawan. Selesai, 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 selesai. Selesai, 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 selesai. Semangat jahat kami halau, dan hantam nada kami ingau. Berpanat sama-sama walau, sandung hadap lawan, bangun tatap lawan. Semangat jahat kami halau, dan hantam nada kami ingau. Berpanat sama-sama walau, sandung hadap lawan, bangun tatap lawan. Semangat jahat kami halau, dan hantam nada kami ingau. Berpanat sama-sama walau, sandung hadap lawan, bangun tatap lawan. Semangat jahat kami halau, dan hantam nada kami ingau. Berpanat sama-sama walau, sandung hadap lawan, bangun tatap lawan. Selesai.